Hey Fonsi. Oh no. ¿Qué pasa de mí? Okay, sekarang kita berada di mana? Sekarang kita berada di Song City Plaza. So kita ada tournament bowling. Sini banyak kita sampai. Ni player yang hebat ni, champion. Okay, so ni salah seorang champion kita. No me conociste nunca de verdad. Ya se fue la magia que te enamoró. Y es que no quisiera estar en tu lugar, porque tu rol solo fue conocerme. No eres tú, soy yo. Soy yo. No te quiero hacer sufrir. Pada. Apa nama kumpulan? Oh, wakil daripada hotel.com. Hotel.com. Masih kan? Ingat nama ni hotel.com. Nanti masa bagi hadiah pun ingat nama ni hotel.com. Wakil daripada mana? Wakil mana? Saya wakil daripada Melaka di Kelantan. Kumpulan. Agoda. Okey, Agoda. Lepas ni kita check in kat hotel dan makan semua. Alright. Siapa bakal jadi juara untuk kali ni? Okay, see you nanti. I don't really